Koma to kato lah. Kemalu. Suka dah ya, ya suka ya. Enak beli boleh nak? Tapi boleh beli. Enak beli apa ya? Wah, tapi wah eh jalan nak ini. Okey, okey, kita tengok kita. Apa? Hobi ni? Hobi ni? Mahir dah hobi. Oh hi, puah dah hakil lagi bukit. Tak berah. Tak berah. Oh, dok le bukit nak ke kau pi? Ha. Ah, ini wari jalan-jalan nak hari ni. Tu hari Pak Caca. Ya, ya sakit kok ya. Sakit tekak. Gimana je buat kau? Je buat gayu getah. Buat gayu getah. Oh, ke tekak. Retina le nak jangok dah. Belum. Retina. Jangok. Eh? Jangok. Jangok mato. Ni beli nak ke pot-pot apa tengok. Nak apa? Tak sayang lagi. Nasi ni, kambau. Eh, gigi. Tak payah nak beli. Enak tengok. Enak akal pun tengok. Ni bagai Jepung ni. Bagai Jepung. Enak akal tak bagai Jepung. Panah akal tak? Panah make. Eh? Make. Panah tak ni? Mata bagai Jepung ni? Make. Okey, panggil kapal ni? Kak ni? Suci. Suci. Bisa makan tak? Haa, bisa makan. Bisa makan mana? Oleh bukit tak ada. Eh, bisa makan? Tak, tak bisa. Enak akal ni? Oh, nak makan. Nak mana tunjuk-tunjuk? No. Ah, tengok molek tunjuk molek nak mana. Ani. Ani. Ha. Ayah yang akan. Ayah, ayah akan ayah. Betul sih ayah. Ayah dah sih. Oh, ikan. Dah sih. Oh, tak makan daging. Sakit lutut. Sakit lutut. Eh, sakit lutut dah. Oh, sakit lutut. Ini saya kerak ni akan tak? Ya, lima pasukan yang ada lutut. Ah, ni bukan ayah akan ni. Sih, ha, gigi kita. Kita sih, kita sih akeh ye, akeh lutuk ya tu. Gimana tu? Nih, wahai dah kena. Tahu kini beli. Dah enak ke potong ebe nak beli? Oh, nak makai. Nak kau nak? Nak. Ah, nak beli asal. Terasa deh. Terakhir, sedak tak malu piyo. Terakhir, tak tak. Patut nak kau ni? Makasih kini tu. Nak beli tak? Mau beli nak makan pahanya. Oh, beli. Beli makan pahanya. Oh, pahanya. Enak apa ni? Ada tak? Ai nampan. Ah, nampan. Tak nampan. Makan nampan kena nampan weh. Nak nampan. Dia nak nampan. Enak nampan ke apa? Nampan ke apa tu? Enak air ke apa? Teh? Nak anyo. Air teh. Ayo. Pakai anyo pan ayo. Jadi kena we ai pan. Pakai semua. Eh. Pakai pinggir eh, pakai air batu. Terah. Sedak dak? Tak sedak nak we tambah air manis pula. Manis dak terah ke? Eh, sedak dak? Sedak dak? Sedak dak? Kita kau nak saya ke tin we kok eh dak jangan lenak. Kak ha jua gono jangan dak? Jangan dak? Malu. Ayo malu. Lah nasi nak lah nasi. Nasi. Nasi nasi. Roti. Eh, roti ni makan dia hayak nak. Eh. Nasi. Poli panah ke. Lucing. Ya lucing. Ah ni lucing ni. Lucing nak ni. Eh. Oh ni hude. Oh ni saya kerok, anak dah? Betok. Malu po. Enak apa? Ani? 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 Gani nak gani? Eh? Asyik? Anak ni Anissa ya? Alang lagi? Ni lagi? Darak. Me, sama malu. Metok itu. Lebih bayar. Malu po tu weyo. Malu apa ketino? Kira makai belako tak woyak tu makai belako. Jangan malu ah. Heh. Bila nama hidup mata nebe? Kata nama hidup mata nebe minggu nama Caca. Untuk ni betin kita lagi. Ah, tak apa. Nebe bagi hati mak sia sakit. Mak sakit kau tu. Kau tekak. Tak boleh ke rumah kena makan lalu. Makan hanya. Oh, nak ke rumah yo. Ke rumah. Ke rumah yo. Apa pergi ke tinya tak patu bau ni jangok sungguh deh. Jangok. Oh, ya bakal cuk mau jangok deh. Ah, ini tekak. Ah, terima kasih. Ya malu. Ya malu ya.
tapi yang nak pergi, ya murid kita tak gembek ya tu. Walaupun marah ya. Oh, enak ke apa? Jago nak jago. Oh, tak apa, iya mek, iya mek. Jago nak jago ni? Nih. No. Eh? No? Ah, nak jago, so. Nak jago, so. Ya, wahai jago. Enak mana? 10, 15. Mana sini? 20. Ah, 20 eh? Duit dia tak? Duit buat tak? Oh. Ada duit? Tak ada. Ah, tak ada. Bare. Eh, bare. Bisa makan tak jaga? Bisa makan tak? Bisa? Yolo. Bisa makan tak? Kemana? Kemana? Buat ni pergi makan somtang 4 tahun ni dah. Tak ada somtang. Eh? Tak ada somtang tu. Tak ada dah. Banyak dah ni. Dah. Nak lagi ya? Habis dah lagi? Enak lagi? Nak apa lagi? Pulau hiyah nak pulau hiyah? Pulau hiyah. Ayah. Kita akeh hiyah. Kita akeh. Oh. Akeh lutup ya tak? Eh, ada perjanji nak air petani. Saya pergi maju pa. Buat air jalan lenak hari ni. Saya nak akeh lalu tak? Akeh lalu tak? Eh? Berjabe lah. Nak makan lalu ke berjabe? Nak makan hanya. Nak makan dia hanya? Oh, hanya. Pak Ruduk ya? Hanya. Pak Ruduk? Pak Ruduk hanya. Berapa? Dua apa dah? Enak apa ke? Saya makan, warga Jepang. Nih, pulau hiyai tak say. Oh. Ubi tak say, ubi ni? Eh, kacik-kacik ni? Eh? Ini ubi dah lah, bukit ni? Sadap. Wah, dah entah makan ubi dah. Suka Wajah nak mana ya dah. Bila nak kat wajah yang tak nebel dah. Ni kau ni nak kau ni. Gagum ni. Eh? Enak apa lagi? Tok kita. Saya dah. Lepas tu, bila tebel gimmick lagi duk. Mari dah. Tahu tu ni boleh. Oh, tebel gimmick dah. Gimmick nama lagi duk masa nebel dah. Patutnya benda wagi jale tengok, bagai-bagai yang saya tengok. Deh, bagai-bagai sudah ada. No hari, jadi no hari. Nanti edang, nana neng. Ayah. Okey, kenal aku ni deh. Okey, kenal aku tu girl ni. Okey, kenal. Ya kenal. Ini luar baru kan ni? Ayuh tak pilih dia tu. Deh, luar ni mobil kan ni? Wagi dek nombor. Masuk lagi. Ayah. Masuk dah. Oh, bojang nak panjang dah ni. Bila bila piwang nak buat bojang wayak dah. Tak nak sebelah lagi ah. Tu ni bembek mikat nago kali dah. Yang panjang sikit. Kita nepek dia ni. Okey. Wak langit. Jumpa nak air semula kata. Kata jumpa nak air semula. Oh matu kat tu lah. Kemalu. Kemalu.